Jom skor A Sains SPM Section A. Dalam bahagian A kertas 2 SPM, anda akan diuji 10 kemahiran proses sains iaitu pemerhatian, observation, inference, hypothesis, pemboleh ubah, variables, berkomunikasi menggunakan graf, mengelas, classification, meramal, predict, hubungan, relationship, definisi secara operasi, operational definition, dan yang ke-10, mengukur, measuring. Kita mula dengan pemerhatian dan inference, observation and inference. Diagram 2 shows an experiment to study the effect of light on the growth of bacteria. Raja 2 menunjukkan satu eksperimen untuk mengkaji kesan cahaya ke atas pertumbuhan bakteria. The condition of the nutrient brought in the test tube P and Q is observed after 3 days. The result of this experiment is recorded in Table 2. Keadaan bubur nutrien dalam tabung uji P dan Q diperhatikan selepas 3 hari. Keputusan eksperimen ini direkodkan dalam jadual 2. Soalan yang pertama, state one observation on the nutrient broth which has been kept in the black box for 3 days. Nyatakan satu pemerhatian pada bubur nutrien yang telah disimpan dalam kotak hitam selama 3 hari. Maka kita akan rujuk pada tabung uji P dalam diagram 2 atau raja 2 dan tabung uji P dalam jadual 2. Pemerhatiannya adalah cloudy atau keruh. Maka jawapannya adalah cloudy atau keruh. Soalan yang kedua. State one inference for this experiment. Nyatakan satu inference bagi eksperimen ini, iaitu memberi sebab kepada pemerhatian anda kenapakah keadaan bubur menjadi keruh. Dark condition is suitable for the growth of bacteria. Keadaan gelap sesuai untuk pertumbuhan bakteria. Kemahiran proses sains seterusnya adalah observation and hypothesis, pemerhatian dan hipotesis. Diagram 1 shows an experiment to study the electrical conductivity of substance. Raja 1 menunjukkan satu eksperimen untuk mengkaji kekonduksian elektrik bahan. Table 1 shows the result of this experiment. Jadual 1 menunjukkan keputusan eksperimen ini. Dalam jadual 1 yang ditunjukkan, pada kolom pertama, iaitu substance, bahan, iron rod, rod besi, sulfur rod, rod sulfur, merupakan pemboleh ubah yang dimanipulasikan atau manipulated variable. Manakala pada kolom yang kedua, condition of bulb, keadaan mentol, lights up, menyala, does not light up, tidak menyala, merupakan pemboleh ubah bergerak balas, responding variables. Soalan yang pertama. State 1 observation. Nyatakan satu pemerhatian. Untuk menjawab soalan ini, kita perlu merujuk kepada jadual 1. When iron rod is used, the bulb lights up. Apabila rod besi digunakan, mentol menyala. When sulfur rod is used, the bulb doesn't light up. Apabila rod besi digunakan, mentol tidak menyala. Soalan kedua, state the hypothesis. Nyatakan satu hipotesis. Untuk menjawab soalan hipotesis, murid perlu juga merujuk kepada tujuan eksperimen, iaitu to study the electrical conductivity of substance, untuk mengkaji kekonduksian elektrik bahan. Jawapannya,
Iron rod can conduct electricity. Rod besi boleh mengkonduksikan elektrik. Atau sulfur rod can't conduct electricity. Rod sulfur tidak boleh mengkonduksikan elektrik. Kemahiran proses sains seterusnya adalah pemerhatian, observation, inference, dan pemboleh ubah yang dimanipulasikan, manipulated variables. Diagram 4.1 and diagram 4.2 show the setup of an experiment to study the malleability of different materials by hitting it with a hammer. Raja 4.1 dan Raja 4.2 menunjukkan susunan radas bagi satu eksperimen untuk mengkaji ketertempaan bahan yang berbeza dengan mengetuk bahan tersebut menggunakan penukul. Untuk soalan ini, murid perlu berhati-hati sebab hanya Raja 4.1 saja akan terlibat. Based on diagram 4.1, berdasarkan Raja 4.1, State 1 observation nyatakan satu pemerhatian. Copper block become copper plate. Blok kuprum berubah menjadi kepingan kuprum. State 1 inference for your answer in A. Nyatakan satu inference untuk jawapan anda di A. Murid diminta untuk memberikan sebab terhadap pemerhatian di A. Untuk ini, murid perlu merujuk kepada tujuan eksperimen. To study the malleability of different materials. Untuk mengkaji ketertempaan bahan yang berbeza. Oleh yang demikian, copper is malleable. Kuprum boleh ditempah. State the manipulated variable. Nyatakan pemboleh ubah yang dimanipulasi. Type of block or substance or copper and carbon block. Jenis blok atau jenis bahan atau blok kuprum dan karbon. Berkomunikasi menggunakan graf. Dalam soalan ini, murid dikendaki untuk melukiskan graf dan kemudian berdasarkan graf yang dilukis, menentukan daya yang bertindak pada ombak kecil jika daya yang bertindak pada ombak besar adalah 8 Newton. Pindahkan data dengan betul, transfer all the data correctly, tandakan dengan jelas pada graf, mark the point clearly on the graph, kemudian gunakan pembaris untuk melukis garis lurus. Langkah seterusnya, lukiskan garis putus-putus dotted lines untuk mendapatkan jawapan untuk soalan yang kedua. Untuk graf garis atau line graph yang tidak memerlukan penggunaan pembaris, murid-murid perlu berhati-hati. Contohnya, pastikan graf adalah licin dan tiada bucu, seperti graf ini. Ini adalah salah. Pastikan anda melukis graf yang licin seperti contoh ini. Untuk graf bar, murid-murid perlu berhati-hati
dalam mengira data. Contohnya, dalam soalan ini, bilangan murid. Pastikan data dipindahkan dengan tepat pada graf yang telah disediakan. Please make sure it is correct. Lukiskan bar dengan kemas, lebar setiap bar mestilah sama. For bar graph variation, variasi, pastikan anda tahu membezakan variasi tak selanjar, discontinuous variation, dengan variasi selanjar, continuous variation. Kemahiran proses sains seterusnya adalah mengelas, classification. Kita lihat contoh yang pertama. Match the object with the correct type of plastic. Padankan objek dengan jenis plastik yang betul. Anda hanya perlukan padankan sahaja. Contoh yang kedua. Mark in the boxes provided the material which has the same characteristic as the material in diagram 4.2. Tandakan pada kotak yang disediakan bagi bahan yang punya ciri yang sama dengan bahan dalam raja 4.2. Pastikan anda menggunakan simbol yang telah ditetapkan. Measuring, mengukur, relationship, hubungan. Diagram 4.1 and diagram 4.2 show an experiment to study the relationship between the velocity of trolley and the displacement of wooden block. Raja 4.1 dan Raja 4.2 menunjukkan eksperimen untuk mengkaji hubungan antara hal laju troli dengan jarak sesaran blok kayu. A. Using a ruler, measure the displacement of wooden block after collision in diagram 4.1. Dengan menggunakan pembaris, ukur sesaran blok kayu selepas perlanggaran dalam Raja 4.1. Murid dikehendaki untuk mengukur sesaran blok kayu dan menulis jawapan pada jadual 4. Pada jadual 4, kenal pastikan pemboleh ubah yang dimanipulasikan dan pemboleh ubah yang bergerak balas. Velocity of trolley. Pemboleh ubah manipulasi, manipulated variables. Displacement of wooden block, sesaran blok kayu. Pemboleh ubah bergerak balas, responding variables. Soalan B. State the relationship between the velocity of the trolley and the displacement of the wooden block. Nyatakan hubungan antara hal laju troli dengan sesaran blok kayu. Untuk menjawab soalan ini, pastikan murid meletakkan pemboleh ubah manipulasi dahulu, kemudian pemboleh ubah yang bergerak balas. The higher the velocity of the trolley, the further the displacement of the wooden block. Semakin tinggi hal laju troli, semakin jauh sesaran blok kayu. Kemahiran proses sains seterusnya adalah meramal, predict. Predict the color of light observed on the white screen if blue filter is used. Ramalkan warna cahaya yang diperhatikan pada skrin putih jika penapis biru digunakan. Untuk soalan ini, murid perlu faham berkaitan dengan warna primer, primary colors. Jawapannya adalah biru, blue. Sekiranya menggunakan graf untuk meramal, contohnya, predict the volume of hydrogen gas that is released at the 16th minute. Ramalkan isi padu gas hidrogen yang dibebaskan
pada minit ke-16. Pada kertas graf, tentukan kedudukan 16 minit dan kemudian lukiskan garis putus-putus dotted lines seperti berikut untuk dapatkan jawapan, iaitu 30 cm padu. Kemahiran proses sains yang terakhir adalah definisi secara operasi. Operational definition. State the operational definition of bacteria. Nyatakan operasi secara definisi bagi bakteria. Untuk memulakan jawapan anda, pastikan anda memulakan dengan perkataan bakteria. Dan untuk melengkapkan jawapan anda, pastikan anda merujuk kepada jadual 2, iaitu pemboleh ubah bergerak balas berdasarkan pemerhatian. Responding variable based on observation. Bacteria is a substance that cause the nutrient broth to be cloudy. Bakteria adalah bahan yang menyebabkan bubur nutrien menjadi keruh. Sila ambil perhatian, compulsory to write atau wajib untuk tulis substance bahan. Second example of defined operational. Diagram 4.1 and diagram 4.2 show the setup of an experiment to study the malleability of different materials by hitting it with a hammer. Raja 4.1 dan Raja 4.2 menunjukkan susunan radas bagi satu eksperimen untuk mengkaji ketertempahan bahan yang berbeza dengan mengetuk bahan tersebut menggunakan penukul. State the responding variable. Nyatakan pemboleh ubah bergerak balas. The condition of the block, copper plate and carbon powder, keadaan blok, kepingan kuprum dan serbuk karbon, adalah pemboleh ubah bergerak balas berdasarkan pemerhatian. Responding variable based on observation, manakala the malleability of the block, ketertempahan bahan, adalah pemboleh bergerak balas berdasarkan inference. Responding variables based on inference. Untuk menjawab soalan operasi secara definisi, kita menggunakan pemboleh ubah bergerak balas berdasarkan pemerhatian. Untuk soalan ini, operasi secara definisi bagi logam, kita akan hanya rujuk pada Raja 4.1. Pastikan ayat anda bermula dengan perkataan metal, logam. Metal is a substance that become plate after being hit by a hammer. Logam adalah bahan yang berubah menjadi kepingan apabila diketuk dengan tukul. Final example for defined operational. Diagram 4.1 and diagram 4.2 show the setup of an experiment to study the malleability of different materials by hitting it with a hammer. Raja 4.1 dan Raja 4.2 menunjukkan susunan radas bagi satu eksperimen untuk mengkaji ketertempahan bahan yang berbeza dengan mengetuk bahan tersebut menggunakan penukul. State the responding variable. Nyatakan pemboleh ubah bergerak balas. The condition of the block, copper plate and carbon powder. Keadaan blok, kepingan kuprum dan serbuk karbon. Pemboleh ubah bergerak balas ini adalah berdasarkan pemerhatian. Responding variable based on observation, manakala the malleability of the block, ketertempahan bahan, adalah pemboleh ubah bergerak balas berdasarkan inference. Responding variables based on inference. Untuk menjawab soalan operasi secara definisi bagi bukan logam, maka kita akan hanya merujuk pada pemboleh ubah bergerak balas berdasarkan pemerhatian, responding variable based on observation,
dan Raja 4.2. Pastikan jawapan anda dimulakan dengan perkataan non-metal, bukan logam. Non-metal is a substance that become powder after being hit by a hammer. Bukan logam adalah bahan yang berubah menjadi serbuk apabila diketuk dengan tukul. Dalam sesi ini, cikgu telah terangkan 10 kemahiran proses sains dengan menggunakan soalan. Diharapkan bimbingan secara ringkas ini akan dapat membantu murid-murid untuk meningkatkan lagi kefahaman anda dalam menjawab soalan kemahiran proses sains. Sekian untuk sesi ini. All the best to all of you.